Right, yo, what up? Saya dengan Joey Dawud hari ni. Yeah. Saya boleh buat O. Ah, okey. What up? Saya Thailand tak boleh masuk World Cup. Ah, pasal. World Cup. Ya, kita hari ini live kami geng bola. Pasukan apa? Pasukan apa? Pasukan Malaysia kita. Pasukan Malaysia. Oh, tak main pasukan luar. Pasukan Malaysia tu. Yeah, hari ni kita akan cakap tentang Euro 2020 kelayakan. Ha, yeah. Kita pasti menang. Kita pasti menang. Ini kita hantar jebol je. Malam ni kita nak bongkarkan diri. Bongkarkan diri. Yeah. Dah lama kita tak riak diri. Alright. Okay. Dengarkan lagu kami. Mami. Yeah. Alright guys, hari tu kita nak cerita pasal EPL, sekarang kita nak cerita pasal Euro 2020. Yeah, 2020. Spain akan menjuarai. Spain. Apa pasal Spain? Sebabkan Spain pun dah ada lagu yang begitu menyucuk. Ah, macam mana lagu dia? Sepanjang perjalanan ini. Okay. Kalau kata Spain menang kan? Okay, sekarang ni Spain dah berapa game dah dia menang kan? Ya. Yeah. Kalau kita tengok dia punya line up tak berapa power lah. Apa salah? Kalau tak power, macam mana boleh menang? Itu pun sebab ini mana punya? Soalan apa yang aku tanya? Mungkin menang nasib kan? Menang nasib kan? Tak tahu lah. Nampak? Spain. Oh, Spain juga? Dasar Germany kalah dengan South Korea. Hui. Kau ngajar. Okay, kau apa? Bukan awal nak. Saya biasa kalau kelab, Barcelona. World Cup, ini untuk World Cup kan? World Cup. Ah, untuk tahu World Cup. Tak, kenapa Thailand tak boleh masuk World Cup? Ah, pasal? World Cup. Okay. Alright Michelle, ini antara kita punya guest untuk kami game bola untuk Euro 2020. Yay. Yeah, you faham apa yang cakap kan? Faham. No, because you apa stadium Astro kan? I stadium ni je Selayang. Okay. You punya prediction apa? Prediction ini? England. Dengan Bulgaria. To me, England akan menang 2-0 or 3-0. Simple. 3-0 you bagi? Easy way. Easy. Wah, banyak sangat 3-0. Siapa yang jaring? Adakah player England bagus? Sterling. Sterling, okay. Harry Kane. Jadon Sancho made a record for the Bundesliga this week. Ooh. So. Any MU player? Hey, you. Okay. What? She just left like that, you know? Nation division world war is going to get rid of probably. Wow. Maybe somewhere we can work it out. Wow, cakap Spain. Tak, itu lagu Michael Jackson. Okay, Spain berapa? Spain. Huh? Prediction. Saya rasa Spain akan menang 9-4. Jangan nak berapu lah. Tipu lah dia. Betul ke 9-4? Macam? Berapu. 9-4. Mana you dapat nombor tu? Ini main rugby ke apa ni? You main rugby ke apa? Ini confirm betul. Prediction. Tekaan untuk Portugal. Prediction tu bukan cerita yang ada kuku. Bukan. Itu predator. Prediction. Antara Portugal dengan apa lawan? Portugal lawan siapa? TNB Melaka kot. Kau pun tak tahu interview orang. Antara Portugal itu saya rasa Portugal. Apa-apa lah game Portugal lawan lah. Portugal eh? Portugal tu bukan yang kepala dia cabut betul dia terbang. Itu penanggal. Oh, itu penanggal. Okay. Oh, lain. Apa cerita? Liberal. Okey, berapa game Portugal lepas ni? Berapa? Draw. Yang draw tu jaring siapa yang skor? Yang tukang draw tu kawan saya. Kawan? Siapa nama? Dia biasa buat mural. Ooh. Yes. Dia draw memang bagus. Tapi pakai kala-kala. Betul juga. Siapa dia? Yang buat mural tu? Kan dia draw. So, yang kawan dia ada. Ah, selain daripada draw, saya boleh buat O. Ah, okey. Ini baju France. Okey, yang ni Portugal. Yang tu England. England tak power lah England. Ini macam makan foie gras bagus lah kat France. Tak bagus.